Rakyat Malaysia digesa tidak terperangkap dalam minda perpecahan yang diamainkan setengah pihak dalam isu pelantikan Tan Sri Richard Malanjum sebagai Ketua Hakim Negara yang baru. Menurut Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Fuzia Saleh berkata, pelantikan Malanjum yang juga bekas Hakim Besar Sabah dan Sarawak dibuat berdasarkan merit dan kelayakan beliau. We are Pakatan Harapan. We appoint based on merits. And if the Ketua Hakim Negara ialah orang yang paling layak, in fact he is the one yang memangku, so dia yang paling layak, why not? So kita tidak ada diskriminasi kaum, kita buat lantikan di atas dasar merits. Please move forward as Malaysian, ini Malaysia baru.